Nah. Hei! Bukan? Tak situ. Mana? Nak buka. Nah, Sofea buka. Nah. Tolong. Tak boleh? Tak boleh, susah pandai. Ayah buka. Pandai tak? Wah, pandai ya? Ada apa tu? Toys. Cuba tengok. Oh, apa tu? Tu. Ha? Mana buat ke? Mana nak buat tu? Ayah buat nanti dosa pula. Nanti buat. Nanti layan pula. Okey, makan coklat dulu. Senang. Nah. Sekejap lagi, sekejap kita buat. Makan coklat dulu. Sedap ke? Siapa beli? Ayah lah, ayah belanja. Yang belanja. Cakap apa? Indonesia. Betul lah. Oh, sedapnya. Ayah makan nasi. Ini punya lah, berjaya lah tu. Ha? Tak boleh? Sedap ni. Tak boleh? Nasi kek pun tak boleh? Tak boleh? Ayah! Nah, Nanti makan. apa tu? Ha? Slice. Ah! Dak. Kan. Ni lihat sini. Ya ke? Ya. Ni lah boleh. Nanti. Okey, Sofea. Makan Makan dulu. dulu. Lagi mampu tak? Okey. Habis dah? Aku lagi. Hmm. Cuba tengok. Saya beli kat mana? Ha? Saya beli tu. Siapa lagi? Ada tu. Dekat Speedmart. Dekat sini. Hmm. Lupa lagi. Hai guys, saya Sofea.